Bule, oi, bule, bule, bule. Lagi tapa dia. Kalau aja lo tahu. Ada wibu, lari wibu, wibu lari. Ada wibu lari. Kaget. Oke. Hey. Skidit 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 boom. Bruh. Enemy spotted. Okay, let's go. Tolong. Anjing ngejar, anjing ngejar, ngejar anjingnya goblok. Bye, have a great time. Nope. Mada kono sekai wa. Aku retakkan ginjal kau. Santai santai, farming terus, farming terus. Ayo kentu yo, ayo kentu. Eh, lagi tapa dia. La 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 la.
Oh, that's hot. That's hot. Okay, let's go. A few moments later. Lagi tapa dia. Ya enggak tahu. Okay, let's go. Yeah,